Sedap. Rasanya? Ah, sedap. Rasa kuah dah sedap. Rasa semua. Dia punya serai. Lepas tu mama letak ni daun limau buruk Tak, mama letak coriander tu lepas tu dengan limau. Oh, sedap. Rasa macam. Lepas tu rasa mama sedap. Letak ni mushroom. Sedap. Okey papa tak apa. Apa nak rasa lagi? Okey, tak nak dah. Okey dah. Okey papa nanti dah siap nanti mama hidang, papa makan, okey? Okey. Sekarang mama nak sama masak, okey? Okey sayang, thank you. Okey. Papa sayang mama tak? Of course. Kalau sayang mama, papa kena buat jenis. Tak wajar lah. Malu nanti buat tengok.